Yang berhormat tahu, kajilah sejarah KPKT. Berpuluh-puluh tahun, kampung baru Cina memang terletak di bawah KPKT. Apa isunya? Dulu Tan Sri Ong Kating, Tan Sri Ong Kacuan, Tan Sri Kong Choha. yang berhormat tak marah pun. Tapi saya masuk saja seolah-olah saya jadi punching bag. Setiap kali bersidang, yang Bohman mesti bangkit isu ini. Saya ada perhatikan dah lima kali isu yang sama dibangkit oleh yang Bohman. Tak pernah bertaubat pun. Setiap kali, tiap-tiap <tuh> sesi mesti soalan yang sama. Saya tak baca kenyataan saya. Saya sokong. Kampung Tradisi Melayu dikemukakan pencalonan sebagai tapak UNESCO kerana keunikan dan keistimewaan kedudukan itu. Mengapa yang bomba tak sokong cadangan saya? Tak. Nah, itulah sebab ya, saya tak mahu. Okay, tak apa. Masyarakat marah pada umat baru yang macam cadangkan. Sebelum tu tak pencadang pun, sila macam. Kampung baru Cina, ianya menyentuh sensitiviti orang Melayu, tentera-tentera kita bekas-bekas penjawab awam malah mereka kaum Cina, kaum India yang menentang komunis jadi kita tidak mahu perkara ini dipolemikkan untuk menteri pantu kampung baru Cina saya tak, tak ada masalah, buatlah apa yang polemikkan, kan, hampa yang kita tahu tak ialah apa salah salahnya kampung di baru Cina apa salah salahnya kampung Tiada baru Cina yang macam it's a contestation dalam sejarah kita Buat apa dan There is no contestation It's part of Malaysian history Yang orang macam Okay saya rasa Pernah masuk tak Marang macam ni saya rasa orang muda Yang mempunyai masa hadapan yang cerah Dulu duduk sama dan kata harapan Tak macam ini <laughs> Tapi saya tak tahulah Mungkin dia salah ikut Tok Guru Sebab itu sudah sesat Saya nak har harap berdoa lah Besok Ramadan Harapan dan doa saya Macam akan kembali ke pangkuan jalan ini bergurau sikit lah Tak apa Cang Yang kedua tentang pasal warisan teknologi Tentang sejarah Artificial intelligence Biochemical dan lain-lain Ini isu Kita simpan yang santai Yang ini betul Yang betul Yang cukup lah ya, Dah dua minggu order, Saya ikuti order. perbahasan Okey Muhammad tahu Jangan tak. bazir masa Saya nak ada umum Dasar-dasar baru Yang ini betul Point Point of order, point yeah. of order. Mana, mana satu lepas mahkamah, mahkamah, lepas mahkamah. Nak appeal buat apa? Pasal benda tu benda jelas. Itu hak veteran. Satu lagi, veteran ni sekarang ni dah berumur, dah sayup dah umur. Dan dah senja dah. Veteran ni, lagi 10 tahun, dah tak ada. Mati dah. Jadi apa yang nak tunggu ni, nak pergi nak appeal buat apa? Sedangkan dah jelas mengikut peraturan atau mengikut perundangan kena bayar jadi saya mohon sangatlah yang berhormat Menteri. Mohonlah jangan jadi menteri-menteri macam dulu. Tolonglah menteri. Kalau tak boleh secara saya tahu masalah kekangan duit ke apa semua, kita buat ansur-ansur. Kita buat ansur, -ansur. Jangan sampai dia mati baru kita nak buat. Tak guna dah. Tak ada, tak ada, tak ada guna. Jadi saya minta sangat menteri, tolonglah. Tolonglah menteri. Saya merayu ni. Walaupun saya nampak bodoh Melayu Tetapi demi Veteran-veteran veteran saya ni Jadi tolonglah Menteri selesaikan masalah ini segera Yang lain saya tak penting Saya nak itu saja Sebab saya dah minta itu Pasal elang, pasal apa semua Tapi selesai ni Kesian dia ni B40, 98% Macam mana nak hidup di Malaysia ni Supaya lain kali dalam Dewan yang berhormat tak payah bercakap cakap dengan suara dan nada nada yang tinggi sebagainya kerana kita dah muktamadkan soal ni dan kita harap apa pula dah... nada-nada tinggi ni jangan cakap Abang macam gitu lah jangan cakap eh. macam eh. gitu lah please lah saya cuma nak minta rayuan saja dengan tak nada itu. tu apa salahnya yang bermake teresilah duduk hmm. itu sebabnya saya berkata begitu sebab kita nak muktamadkan jadi atas sebab itulah kita pilih mahkamah sebagai badan yang bebas Ya, Bapak Menteri, saya nak um, apa mencelah untuk um, berkenaan dengan ketibaan uh, data pelancongan uh, daripada antarabangsa ke Malaysia. Saya nak ucapkan syabas dan tahniah setinggi-tinggi kepada Yang Berhormat Menteri serta, serta seluruh pasukan uh, di MOTAC dan juga Tourism Malaysia kerana uh, data sebagaimana yang telah pun disebut oleh Yang uh, Yang Berhormat Menteri pada November uh, pada Disember 3 bulan uh, 2023 adalah sebanyak 26 juta. Uh, dan ini adalah satu angka yang cukup tinggi berbanding dengan uh, pada tahun 2022 10.07 juta naik 126% hebat ini macam yang buat menteri memang hebat mohon menteri jelaskan data sebenar sebab saya dari sudut ekonominya banyak melihat Tunggulah data tu lah saya jawab tengok data sebenar jadi minta pengesahanlah tu lah Tunggulah saya mana. jawab uh, ni ya Mak cakap betul-betul mak cakap betul-betul saya tak jawab jelas. Bukan saya je gamai yang tak jelas ni. Cakap bahasa jelas sikit terima kasih Mbah Takut mengelirukan dewan terima kasih. Okeylah. Saya jawab bertulis. Mana boleh jawab bertulis ini penting ini pasal data. Boleh, Bela. boleh boleh soal, soal data. Dulu. Soal data tidak boleh mengelirukan dewan. Yang Mbah menteri perlukan data yang tepat. Ini ini Mbah pun tak pandai belajar. Yang berhormat menteri saya ingat motik perlu mengemukakan cadangan untuk membawa yang berhal perjitanah sama-sama untuk kempen di mana-mana negara ini supaya memastikan pelancong-pelancong oh. itu datang Bung ni memang um, apa memang penyokong tegar pada Yang Berhormat Menteri ya? Salah ya. kasi minta cadang bawa ya, Yang, yang Berhormat Terima kasih Yang Berhormat yang berhormat aktif dan pelancongan tidak salah saya rasa ha, Yelah, saya, saya menghadangkan dalam dewan yang ini. mulia ini Sebab... supaya mencinta dibawa Uli motek untuk apa ini ha? Di, bekas di malam itu motek dulu A ya. Apa kena batangan? Ka saudara biar ke Middle East ke Jadi supaya pelancong lebih banyak datang. Taulah nak kena batangan dalam tourism board. Ha. Tourism Malaysia. Tak payahlah Saya lah tidak lah berminat. Tak payahlah nak backing. Saya semua. tidak berminat. Saya. ingin penjelasan berkaitan dengan sekolah Wainikula. Minta maaf sebut sebab Uh, kita melihat bahawa kita berada dalam satu negara yang sama tetapi kita mengadu, mempunyai bahasa dan juga silibus yang berbeza. Kemudian saya juga ingin penjelasan berkaitan dengan kantin sekolah buka arahan daripada menteri. Jadi apakah sebenarnya muhasabahnya kerana kita nak mendidik anak-anak dalam masa yang sama juga kita mahu supaya orang lain pun menghormati juga ibadah kita. Terima kasih. Izinkan saya membuatkan penjelasan sedikit um, tentang speaker kerana saya lihat kekeliruan yang berada di tanggapan temeluh ni sangat dahsyat kerana dia beliau tidak memahami apakah yang dinamakan sebagai sekolah vernakular itu. Yang berhormat, Sekolah Bina ini adalah sekolah yang telah pun diiktiraf di bawah Akta Pendidikan yang mana antara lain adalah untuk memperkukuhkan bahasa ibunda masing-masing di sekolah tersebut. Jadi tidak ada isu langsung bahawa sekolah ini ada masalah ataupun um, mengikuti silibus yang berbeza. Silibus KPM, mana ada silibus yang berbeza? Sebab tu saya kata tuduhan yang bersifat hulu ni keterlaluan ini jangan dibuat dalam dewan ini kalau tidak ada fakta saya tidak mahu ada optik anak bukan Islam anak yang uh, ni anak-anak lain yang tidak berpuasa ini makan di dalam stor makan di tempat-tempat yang tidak wajar sedangkan sekolah semua ada kantin jadi mereka harus pergi ke kantin untuk makan dan pelajar-pelajar bukan yang beragama Islam yang berpuasa akan diuruskan oleh guru-guru mereka tidak ada masalah langsung dalam urusan pengurusan ini dan yang yang paling penting adalah untuk membina satu environment ataupun ekosistem dengan izin yang bermakna yang yang dia Ketua berkaitan dengan apa yang dinamakan litarafu ya saling memahami saling memperkuat saling memperkukuh dan saling menghormati antara satu sama lain. Terima kasih Tuan Syahir betul. Masuk sikit je. Tentang uh, cadangan Khazanah Nasional Berhad untuk menjual sebahagian pegangan MHB kepada GIP yang dimiliki oleh BlackRock apakah Kementerian Pengangkutan bersetuju dengan cadangan ini sebab difahamkan saya zaman yang buat Menteri PH 1.0 dulu pun sudah di, di, tidak dipersetujui oleh Kabinet dululah jadi saya nak tanya apa nilai tambah GIP kepada KLIA sedangkan kita ada operator airport yang lebih baik di Incheon, Doha, Changi GIP ran some of the worst airport in Europe. Jadi kenapa GIP menjadi pilihan? Yang pertamanya itu ialah andaian yang Muhammad saja. Belum pun ada pengumuman kata kita nak jual kepada GIP. Itu andaian yang Muhammad. Itu yang saya kata itu andaian. Yang keduanya, keputusan masa 2019 masa kerajaan PH dulu tak pernah dibincangkan dalam kabinet. Boleh tanya Presiden Parti Yang Muhammad, tak pernah dibincangkan dalam kabinet. Tak pernah isu itu dibangkitkan dalam kabinet pun yang ketiganya isu pemilikan equity bagaimana dia nak strategik dia tidak melibatkan kementerian pengangkutan syarikat MHB ialah operator lapangan terbang MOT ialah regulator jadi kita tak boleh campur tangan dari segi equity MHB bagaimana struktur equity itu terpulang kepada kazana kazana akan membuat keputusan dia akan membuat pengumuman kalau ada berkenaan dengan apa-apa restructuring equity holdings kazana ini jadi ini terpulang kepada kazana puas hati ya jadi tak payah spin lagi isu ni ya eh?